Okey, topik penjelmaan soalan 2C. Okey, kita baca dia punya maklumat dia. Trapezium S ialah imej trapezium P di bawah satu penjelmaan. Mana S? Okey, yang besar ni S. Yang kecil ni P. Ini ialah imej. Ini ialah objek. Okey, imej, objek. Okey, cikgu tanda kat sini lagi besar lah. Okey, ini ialah objek. Okey. Ini ialah image. Okey, di bawah satu penjelmaan. Di bawah satu penjelmaan, tak bagi tahu penjelmaan apa ya. Huraikan penjelmaan tersebut selengkapnya. Okey, kalau kita tengok kat sini, ini ialah ni kecil ni besar. Maksudnya dia ialah melalui pembesaran. Pembesaran faktor skala sisi image bahagi dengan sisi objek, ni dua kotak, ni satu, maksudnya kat sini dua bahagi satu, dua. Faktor skala dia ialah dua. Okey, dia punya pusat pembesaran. Okey, dia ada tiga. Pembesaran, faktor skala dan satu lagi ialah pusat pembesaran. Macam mana dapatkan pusat pembesaran? Okey, cikgu dah cakap tadi kalau dia bertindan kita ambil yang point yang di-share. Tapi yang ini dia tak bertindan. Objek dengan imej dia tak bertindan. So, kita gariskan bucu dengan bucu ni. Kita gariskan. Okey. Garis bucu dengan bucu. Mana-mana awak nak mula yang bucu mana tak kisahlah. Asalkan awak garis. Okey, bucu ni. Dengan bucu ni awak garis. Jadi, so, kat sini dia punya persilangan dia. Persilangan dia kat sini. Jadi, di sini ialah pusat pembesaran. Apa koordinat dia? Okey, X dia kosong. Y dia ialah 2. Sebab ini ialah paksi Y. Jadi, X kosong, Y 2. So, kita tulis untuk jawapan untuk C1 ni ialah pembesaran. Pembesaran faktor skala. Jangan buat skala faktor. Salah. Faktor skala 2. Pusat. Pusat berapa tadi? 0, 2. Okey. Dapat 3 markah. Okey. So, untuk C2 pula, kita baca maklumat. Trapezium P mewakili kawasan yang luasnya 34.5. P tu apa tadi? P tu ialah objek. Okey, yang P ni dah objek, dia ialah 34.5 luas dia. Luas dia 34.5. Jadi cari luas dalam meter square kawasan yang diwakili oleh trapezium S. Trapezium S. Jadi trapezium S ni ialah image. Apa luas image ni? Ini objek, luas dia 34.5. So kita guna formula yang cikgu dah cakap tadi. K square sama dengan luas image bahagi dengan luas objek. Li luas image, lo luas objek. K square. K apa nilai K? 2. 2 kuasa 2. Image dia berapa? Image dia tak tahu, yang kita nak cari iaitu trapezium S. Okey, objek dia ialah trapezium P di mana luas dia 34.5. Ni bahagikan, pindah ke sebelah jadi dah darab. Kenapa kena pindah sebelah pula? Sebab kita nak kira ni nombor. Sebab kita nak cari luas S. Jadi kalau kita kira 2 kuasa 2 ni 4. 4 darab 34.5. So jawapannya ialah 138 meter square. Unit tulis pun tak apa, tak tulis pun tak apa. Okey, tu jawapannya. Okey.